Hai, salam sejahtera, salam ceria semua. Kita berjumpa lagi dalam tuition online matematik. Seperti biasa, untuk kita bincangkan soalan-soalan matematik di peringkat tahun 4, 5, 6 khususnya. Dan ada juga video-video yang sesuai digunakan di peringkat seawal darjah 2, darjah 3. Pelajar di peringkat tingkatan 1, tingkatan 2 pun masih boleh gunakan untuk mereka memahirkan lagi, memantapkan lagi asas-asas matematik. Okey, seperti biasa, di akhir video jangan lupa untuk klik subscribe. Tekan butang subscribe, tekan butang share, tekan butang like. Kita kongsi-kongsikan. Alright, hari ini kita akan bincangkan seperti biasa satu soalan. Okey, soalannya adalah ukuran manakah yang paling pendek? Okey, ukuran manakah yang paling pendek? Jadi dia ada bagi pilihan jawapan A, B, C dan D. A 482 mm, B 4.82 cm, C 4.82 meter dan D 48.2 meter. Jadi dalam soalan ni bila kita dapat soalan yang berbentuk begini eh. Yang pertamanya kita lihat dia punya unit yang digunakan. Yang A ni digunakan milimeter. B sentimeter, C meter dan D meter. Jadi kita kena tukarkan, kita kena samakan mengikut satu unit sahaja, satu unit asas saja. Maksud dia, kalau kita nak gunakan milimeter, semua kita tukar dalam bentuk milimeter. Kalau kita nak gunakan sentimeter, semua sekali mesti dalam bentuk sentimeter. Jadi dalam soalan ini, okay, kita dapat sini iaitu digunakan meter, meter dah ada 2. C dan D digunakan meter. Jadi kita tukarkan semua sekali ni dalam bentuk meter. Okey. Jadi macam mana kita nak tukarkan? Kita ambil A. A yang kita nak tukarkan 482 milimeter ni kita nak tukarkan kepada meter. Okey. Jadi macam mana proses yang kita nak gunakan? Macam mana kaedah? Apa kaedah yang kita nak gunakan? Iaitu yang pertamanya kita tukarkan. Kita tahu milimeter adalah unit yang paling kecil. Okey. Kemudiannya daripada milimeter kepada sentimeter, kemudian kepada meter. Okey, macam tu. Jadi kita tukarkan dahulu dalam bentuk sentimeter. Daripada milimeter kita tukarkan kepada sentimeter dahulu, kemudian baru kita tukarkan kepada meter. Okey. Jadi dalam soalan ni 482 milimeter kita nak tukarkan kepada sentimeter. Kita tahu yang 1 sentimeter sama dengan 10 milimeter. Okey, 1 sentimeter bersamaan dengan 10 milimeter. Jadi daripada 1 nak jadi 10, kita darab 10. Daripada 10 nak jadi 1, kita bagi 10. 10 bagi 10, 1. Jadi daripada milimeter kepada sentimeter, okey. Daripada milimeter kepada sentimeter, kita kena bahagikan dengan 10. Jadi 482 kita bahagikan dengan 10. Okey. Bila bahagi 10, bahagi maksud dia kita boleh gerakkan titik perpuluhan ke sebelah kiri. Jadi 482, semua nombor bulat titik perpuluhan berada di sini, kita gerakkan sebelah kiri 1 kali. Sebab 10 ada satu sifar. Okey, kita gerakkan 1 kali. Jadi kita dapat 48.2 sentimeter. Okey. Kemudian apa yang kita nak buat lagi? Iaitu kita tahu yang 1 sentimeter meter bersamaan dengan 100 sentimeter. Sebab sekarang ni kita nak tukarkan sentimeter ini kepada meter. Okey. Sebab kita nak samakan. Okey, C dan meter, D meter, yang ini pun kita nak tukarkan kepada meter. Jadi 1 meter 100 sentimeter. Daripada 1 nak jadi 100, kita darab 100.
Daripada 100 nak jadi 1, kita bahagikan dengan 100. Maksud dia, daripada meter kepada sentimeter, darab 100. Daripada sentimeter kepada meter, kita bahagikan dengan 100. Jadi yang ini sentimeter. Okey, kita nak tukarkan kepada meter. Jadi 48.2 kita bahagikan dengan 100. Bila kita bagi 100, kita boleh gerakkan titik perpuluhan macam tadi, iaitu kita gerakkan sebanyak 2 kali ke sebelah kiri sebab ini bahagi. Jadi kita gerakkan 1, 2. Okey, titik perpuluhan berada di sini. Jadi kita akan dapat sifar perpuluhan 482 meter. Jadi maksud dia sekarang ni, yang A tadi 482 milimeter, kita akan dapat sifar perpuluhan 482 meter. Okey. Jadi yang ini kita dapat sifar perpuluhan 482 meter. Kemudian kita nak cari apa lagi? Yang ini sentimeter. Kita nak tukarkan kepada meter. Macam tadi kita dapat 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Jadi daripada sentimeter kepada meter, kita bahagikan dengan 100. Okey, daripada sentimeter kepada meter, kita bahagikan dengan 100. Jadi kita dapat 4.82 sentimeter. Yang ini yang B. 4.82 sentimeter tadi kita nak tukarkan kepada meter. Jadi 4.82 bahagi dengan 100. Okey, 4.82 bahagi dengan 100. Macam mana kita nak buat? Macam tadi juga, iaitu kita gerakkan titik perpuluhan ini ke sebelah kiri sebab dia bahagi. Jadi 4.82 kita gerakkan 2 kali. 1, 2. Titik perpuluhan berada di sini. Maksud dia sekarang ni kita akan dapat, ya, jadi ni kita letak sifar, kita akan dapat sifar perpuluhan sifar 482. Sifar perpuluhan sifar 482 meter. Okey, sebab kita tukarkan sentimeter kepada meter. Okey. Jadi yang B ni kita dah dapat sifar perpuluhan sifar 482 meter. Jadi dalam pilihan jawapan, kita dah tukarkan semua dalam unit meter. A sifar perpuluhan 482 meter, B sifar perpuluhan sifar 482 meter, C 4.82 meter, D 48.2. Jadi kalau kita tengok sini, yang mana yang paling pendek, maksud dia yang mana yang unit yang paling kecil, nombor yang paling kecil. Kita cari nombor yang paling kecil di antara A, B, C dan D. Jadi nombor yang paling kecil mestilah sifar perpuluhan sifar 482. Yang ini sifar perpuluhan 4. Yang ini sifar perpuluhan sifar. Jadi semestinya adalah B, unit yang paling kecil ataupun nombor yang paling kecil, dan nombor yang paling kecil adalah yang paling pendek. Dan dalam soalan ini pilihan jawapannya adalah B. Okey. Itu saja kaedah untuk kita selesaikan soalan ini. Apa yang penting bila keluar soalan bentuk begini, kita kena pastikan bahawa unit yang digunakan adalah sama. Okey. Ini termasuk dalam tajuk-tajuk yang melibatkan gram, kilogram, unit jisim, ataupun isi padu, liter, mililiter. Semua kita kena tukarkan dalam unit yang sama. Okey, itu sahaja penerangan untuk kita selesaikan soalan ni. Harap semua boleh faham. Kalau tak faham, boleh ulang-ulang balik video ni. Dan jangan lupa untuk klik subscribe seperti biasa. Klik share, klik like, kita kongsikan di Facebook, di Twitter, di Telegram dan sebagainya.
Dan jika ada apa-apa pertanyaan, persoalan dan sebagainya, boleh hubungi saya di nombor yang tertera. Boleh terus menyokong projek online tuition matematik ini di YouTube. Boleh cari saya di Facebook, Syafiq Enodin. Boleh like page tuition matematik di Facebook. Dan video-video yang diuploadkan di YouTube ni, anda boleh tonton dengan cara search tajuk dia, tuition matematik video yang keberapa. Okay. Sekarang ni kita dah masuk pada video yang ke-783 dah. Okay, dah banyak dah video yang diuploadkan di YouTube dan boleh dimanfaatkan oleh anak-anak kita untuk buat ulang kaji, untuk memahirkan asas-asas matematik, untuk memudahkan mereka menjawab soalan-soalan dalam peperiksaan, memahamkan soalan-soalan dalam peperiksaan dan sebagainya. Ataupun dapatkan link-link video online tuition ini di blog tuitionm3.blogspot.com. Okey, sekian sahaja. Terima kasih.